Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel Cikgu Ruth. Apa khabar cikgu? Saya rasa cikgu dah bermula untuk menjalankan pengajaran dan pembelajaran secara atas talian kan? Okey, mungkin ada di antara cikgu menghadapi masalah semasa dalam kelas online cikgu, di mana mungkin murid tu kurang memberi perhatian ataupun tidak fokus pada pengajaran cikgu, bertambah-tambah lagi muka tak nampak, kamera tak buka. Jadi bagaimana cikgu buat? Biasanya saya akan bagi ganjaran, iaitu mata kepada murid. Kalau murid tu jawab betul, mungkin dia akan dapat 3 markah, ataupun murid tu bagi respon, kita akan bagi markah untuk dia. Ini adalah untuk meningkatkan keminatan ataupun keseronokan murid semasa dalam kelas kita. Jadi hari ini saya akan kenakan aplikasi ini. Aplikasi ini memang sangat menarik, di mana bila saya jumpa aplikasi ini saya rasa bestnya. So aplikasi ini kita namakan Classdojo. Jadi cikgu boleh type di atas sini, iaitu classdojo.com, classdojo.com, dan cikgu boleh datang ke sebelah sini untuk tekankan sign up. Kita akan sign upkan satu akaun percuma sebagai guru, dan pastikan cikgu menggunakan ID MOE cikgu, ataupun ID delima cikgu untuk sign upkan akaun tu. Selepas cikgu dah sign up, cikgu akan datang ke page macam ini. Saya kecilkan muka saya, dan cikgu mungkin akan dapati kosong sekiranya cikgu tak pernah guna. Jadi cikgu boleh klik pada new class. Kita akan createkan satu kelas yang baru, dan di sini cikgu akan isikan nama kelas cikgu, contohnya tahun 6 MT, dan cikgu akan klik pada grade, iaitu 6 grade, dan di bawah sini ada sharing point. Mungkin cikgu boleh pilih di sini, sama ada cikgu nak share only positive point with parent, ataupun share all point with parent, ataupun don't share point with parent. Kalau cikgu nak share dengan parent, pastikan cikgu dapatkan email parent. Kalau cikgu rasa susah nak dapatkan email daripada parent, mungkin cikgu boleh pilih don't share point with parent. Biasanya kalau saya nak cepat, saya tak share kan. Dan kita boleh tekan pada create class. Selepas create class, cikgu boleh addkan student. Jadi pastikan cikgu dapatkan senarai nama murid dulu. Jadi kita tidak galakkan cikgu type satu persatu, kecuali kelas cikgu tu sikit saja orang. Kita boleh klik di sini, copy and paste your student list. Dan di sini saya akan pastekan student saya. Untuk demo saya masukkan 5 orang sahaja, dan saya tekan pada import list. Dan sekiranya cikgu puas hati dengan nama kat sini, cikgu klik pada continue, dan kita boleh klik save. Jadi kita nampak kelas dojo kita dah siap. Dengan avatar-avatar yang sangat menarik. Saya rasa kalau murid nampak avatar mereka, murid pun akan rasa seronok. Dan di sini kita nampak ada 5 orang kat sini. Jadi dalam tutorial hari ini, saya akan lebih fokus kepada mata ganjaran, di mana bagaimana cikgu boleh menggunakan dojo dalam Google Meet cikgu. Jadi sebenarnya kelas dojo ni ada banyak fungsi, ada banyak fungsi, tapi cikgu boleh explore sendiri. Kita akan concentrate pada fungsi untuk mata ganjaran. Kalau cikgu klik pada orang pertama, cikgu akan nampak kita boleh bagi point-point kat sini untuk murid kita, sama ada dia helping other, on task, participating. Kalau cikgu nak tambah sendiri, cikgu boleh klik pada edit skill. Kita akan edit skill. Mungkin kalau cikgu nak tukar bahasa, contoh ni helping other, mungkin cikgu nak tukar bahasa bekerja sama. Kita boleh tukar bahasa kita, ataupun boleh tukar ikon kat sini, ataupun boleh tukar point kat sini. Lepas tu kita klik save. Jadi untuk senang murid nak baca, mungkin cikgu boleh ubah semua bahasa English untuk jadi bahasa Melayu, ataupun cikgu boleh add yang baru. Mungkin saya akan bagi yang ini. Kalau dia jawab betul, saya akan bagi 3 point. Contohnya saya savekan dia.
Okey, so ini adalah ganjaran yang kita boleh bagi semasa dalam kelas kita. Okey, selain daripada itu, saya nak tunjukkan ada beberapa fungsi yang menarik di mana di bawah sini ada attendance. Okey, kalau cikgu nak guna untuk attendance, boleh juga cikgu boleh klik attendance dan cikgu klik pada orang yang tak datang. Okey, kalau orang yang tak datang, kita klik sekali dia akan jadi merah. Kemudian cikgu save attendance dan kita nampak yang tak datang tu dia punya avatar akan jadi grey. Tinggallah yang datang tu. Okey, dan satu lagi yang menarik ialah random. Okey, ini macam name picker. Okey, Danish akan jawab. Selepas jawab mungkin cikgu akan bagi markah lah untuk dia. Okey, so and then di sini ada timer lagi. Timer ni kecil. Kalau cikgu nak besar, cikgu boleh kita close kat sini. Cikgu boleh klik pada toolkit ini. Dalam sini ada timer juga. Kita boleh set yang timer kita ataupun kita guna timer yang disedia oleh dia dan kita klik dan kita nampak paparan ni akan jadi besar. Okey, dia akan jadi besar timer ini. Okey, jadi saya tutup kat sini dan sekarang saya nak bawa cikgu masuk ke dalam Google Meet dan saya akan tunjukkan bagaimana cikgu boleh gabung kelas dojo ni bersama dengan Google Meet cikgu. Okey, ini adalah Google Meet saya di mana kalau cikgu startkan kelas menggunakan Google Meet bersama dengan dojo. Jadi saya cadangkan cikgu keluarkan tab dojo ni. Okey, cikgu keluarkan tab. Bagaimana keluar? Kita akan tarik yang ini keluar dan kita letak di mana-mana. Okey, jangan letak masuk dalam tab. Kita bagi dia buka tab sendiri kat sini. Okey, ini adalah tab untuk dojo, kelas dojo dan ini adalah Google Meet kita. Okey, jadi kalau dalam Meet biasanya cikgu akan present. Cikgu akan present bahan pengajaran cikgu. Contohnya di sini saya ada satu bahan pengajaran saya. Okey, dan saya nak present. Jadi saya balik ke Google Meet, cikgu akan klik pada present dan saya cadangkan cikgu klik your entire screen. Okay, present your entire screen. Kenapa? Sebab nanti cikgu akan presentkan bahan pengajaran cikgu dan pada masa yang sama kita akan buka kelas dojo kalau murid tu jawab dengan betul. Okay, so saya akan pilih your entire screen. Saya akan pilih yang ini. Okey, dan saya akan tunjukkan PowerPoint saya. Okey, ini adalah PowerPoint saya semasa dalam kelas saya. Okey, jadi semasa dalam kelas saya, cikgu akan paparkan PowerPoint kan. Jadi kalau murid jawab dengan betul, contohnya saya ada satu soalan. Soalan yang ini. Contohnya, kalau saya panggil murid untuk jawab, kalau murid jawab dengan betul, saya akan terus secara serta-merta saya akan bagi markah menggunakan kelas dojo. Jadi bagaimana saya nak keluarkan kelas dojo dalam PowerPoint cikgu? Cikgu klik pada alternate dan cikgu klik pada tab. Okey, bila cikgu klik pada tab, jangan lepaskan alternate. Klik pada tab. Tab tu boleh lepas tapi alternate tu jangan lepas. Dan cikgu akan dapat ada satu tertingkap macam ni dan kita akan gunakan arrow, okey, butang keyboard arrow dan kita akan move pada kelas dojo kita. Kita select yang ini. Okey, ini adalah kelas dojo, barulah saya lepaskan tab. Dia akan tukar kelas dojo. Okey, contohnya Adam jawab betul. Okey, jadi saya klik pada Adam. Saya akan bagi markah jawab betul. Okey, Adam dapat 3 markah. Jadi murid pun akan nampak. Lepas tu cikgu akan minimizekan yang kelas dojo. Kita balik ke PowerPoint kita. Kita tunjuk pula soalan yang berikutnya. Contohnya saya pergi soalan yang berikutnya. Contoh soalan ni. Jadi bila dalam soalan ni cikgu akan bagi masa untuk buat. Kalau matematik biasanya saya akan bagi masa untuk murid buat. Lepas tu murid akan type lah jawapan mereka dalam ruang chatting Google Meet. Kita nampak dia jawab betul. Okey, kita boleh klik pada alternate tab. Kali ini tak payah pilih. Alternate tab saja dia akan tukar kepada screen kelas dojo sebab kita dah select tadi. Jadi kita dah select tadi, so kita boleh klik pada ikon murid tertentu dan mungkin kalau murid tu kita nampak dia participate, kita akan bagi mata untuk participate. Lepas tu kita akan minimize balik. Jadi kita akan tanya lagi dan kita akan klik alternate tab.
Kali ni tak payah pilih. Alternate tab saja dia akan tukar kepada paparan skrin Classdojo. Okey, menarik kan? So, kita minimizekan dia. Kalau cikgu nak tukar ke paparan Google Meet, cikgu klik juga alternate tab. Okey, alternate tu jangan lepas dan kita akan pilih balik pada Google Meet. Dia akan masuk ke dalam Google Meet. Okey, so kalau sekarang saya akan tunjukkan, saya akan hentikan Google Meet ni dan saya akan tunjukkan bagaimana murid boleh nampak mata dia. Okey, ini adalah Classdojo saya. Jadi sekarang kita nampak Adam telah dapat 3 mata dan Auni telah dapat 1 mata. Jadi bagaimana murid boleh berinteraksi dengan Classdojo cikgu. Jadi kalau murid nak interaksi dengan Classdojo cikgu ataupun murid tu nak tengok markah dia nak masuk ke dalam Classdojo, cikgu boleh klik pada student login dan di sini ada 2 pilihan, show class instruction ataupun show home instruction. Kalau show home instruction biasanya dia akan print keluar dalam kertas. Jadi untuk online kita boleh klik pada show class instruction. Dan di sini klik pada I agree. Dan dia ada 3 cara. Satu, scan QR ataupun enter text code ataupun sign in Google Meet. Biasanya saya akan pilih enter text code. Senang sikit. Kalau sign in Google Meet ada yang terlupa ID. Okey. So saya akan klik pada ini, enter text code. Kemudian saya akan klik confirm text code. Jangan risau, text code ini akan sama setiap kali kelas cikgu. Jadi murid tu hanya type saja dojo.me. Okey, di bawah sini, okey, murid akan type sahaja dojo.me dan dia akan masukkan kata kunci kat sini, alfabet kat sini dan dia akan pilih nama dia. Okey, dia akan pilih nama dia dan dia akan masuk ke dalam Classdojo untuk akaun dia. Okey, saya akan buka satu tab yang baru. Okey, kita nampak sebelah kiri adalah tingkat untuk kelas, okey, ataupun akaun guru dan sebelah kanan adalah akaun murid. Jadi murid akan masukkan text code dekat sini. Okey. Dan kita nampak dia akan diminta untuk pilih nama dia. Jadi cikgu kena minta dia pilih nama dia. Contohnya saya pilih untuk Adam. Dan kita nampak dia boleh nampak mata dia. Jadi kita nampak Adam ada 3 poin. Sebab tadi guru dah bagi 3 poin untuk dia kan. Okey, saya keluar daripada sini dulu. Dan kita nampak Adam ni ada 3 poin. Jadi poin ni akan tunjuk juga dekat akaun untuk murid tersebut. Okey, jadi murid tu pun tahu dia dapat markah 3 poin. Okey, jadi ini adalah bagaimana caranya kita menggunakan Classdojo. Kalau cikgu nak check balik tentang point ataupun attendance, cikgu boleh klik pada option. Okey, cikgu boleh klik pada view report. Okey, bila dekat view report ni dia akan bagi tahu Adam ni ada dapat mata, Auni ni ada dapat mata. Mata dia telah ditunjuk di bawah sini. Okey, 1 mata Auni, 3 mata untuk Adam. Dan kalau cikgu nak tengok attendance, dia akan show attendance di sini juga. Okey, siapa yang absent kat sini, yang datang tu siapa. Kalau cikgu klik dekat tanda yang hijau sini, cikgu akan nampak siapa yang present, yang hadir dan siapa yang tak hadir. Kan menarik. Jadi dia menjadikan satu rekod kedatangan untuk kita juga. Save sebagai soft copy dan kita akan tahu juga markah murid. Jangan risau cikgu, markah murid ini dia akan accumulate. Maksud dia akan kumpul. Kalau kelas kali ini murid ni dapat 3 mata, lepas tu kelas yang berikutnya dia dapat lagi 3 mata, dia akan kumpul dan dia akan dapat 6. Tapi pastikan cikgu setiap kali untuk startkan kelas yang baru, cikgu kena klik pada option, cikgu kena reset bubble. Cikgu resetkan bubble dan kita akan tekan select all. Kita akan buangkan semua mata yang kelas sebelum-sebelum tu. Mungkin untuk hari yang lain, hari yang sebelum tu, kita akan tekan pada reset bubble dan dia akan balik ke kosong. Okey, dia akan start semula balik lah untuk hari berikutnya.
Okey cikgu, saya harap cikgu sukakan aplikasi yang telah saya perkenalkan hari ini, iaitu Classdojo, dan cikgu boleh gunakan dalam kelas cikgu yang akan datang untuk membantu cikgu meningkatkan minat ataupun keseronokan murid dalam kelas cikgu. Kalau murid tu tahu cikgu bagi markah dia selalu kan, ataupun kalau siapa yang datang kita akan bagi dia 5 markah. Jadi murid tu rasanya tak sabar-sabar nak tunggu kelas yang berikutnya untuk hadir bersama dengan cikgu. Okey, jadi saya harap tutorial ini dapat membantu cikgu. Okey, kita akan jumpa lagi. Bye.